Seterusnya ke Bumi Kenyalang dan antara paparan hari ini, penyukatan tanah tidak akan dilakukan oleh Jabatan Tanah dan Survey sekiranya terlibat dengan kes mahkamah. Perinciannya langsung bersama Norsila Talaha di Kuching. Norsila, silakan. Terima kasih, Otto. Kerja penyukatan tanah di kawasan yang sedang terlibat dalam kes mahkamah tidak akan dilakukan oleh Jabatan Tanah dan Survey JTS. Timbalan Premier Dato' Amar Awan Tengah Ali Hassan berkata, sekiranya pemilik tanah menarik balik kes di mahkamah dan memohon pengukuran, kerajaan akan melaksanakan pengukuran tersebut. Jelasnya kerja penyukatan tanah hak adat Bumi Putera NCR adalah percuma selagi penuntut dapat membuktikan kesahihan tanah mereka mengikut undang-undang. Jika ada, masih ada lagi masalah, mereka bawa ke mahkamah. Jadi tinggulah keputusan mahkamah. Atau juga keputusan mahkamah kita akan terima. Kalau ia terlibat dengan mahkamah, saya arahkan kerja-kerja penyukatan jangan. Kita tunggu lagi kawasan-kawasan lain. Melainkan mereka yang bawa ke mahkamah itu dia tarik balik. Ujarnya penyukatan akan dilakukan sekiranya pemohon menarik balik tuntutan mahkamah tersebut dan mengemukakan permohonan baru. Tambahnya kerajaan akan meneruskan program pengukuran NCR inisiatif baru bagi memastikan hak rakyat terhadap tanah NCR terjamin. Beliau berkata demikian ketika berucap pada Majlis Warta Communal Reserve Section 6 KTN dan penyampaian surat hak milik tanah Section 18 Kanun Tanah Negeri bagi kawasan Sibu di Universiti Teknologi Sarawak UTS. Kementerian Utiliti dan Telekomunikasi MUT memohon peruntukan tambahan daripada Kementerian Desa dan Wilayah bagi melaksanakan projek bekalan elektrik di bawah dana pemohon tambahan atau lewat Alaf Fasa 5. Menterinya Datuk Seri Julaihi Narawi berkata setakat ini kerajaan negeri telah memperuntukkan sebanyak RM110 juta untuk Alaf Fasa 5, namun dana tambahan diperlukan kerana jumlah pemohon skim ini dijangka meningkat. Jelasnya, skim Alaf kini berada di fasa keempat dengan kerajaan negeri telah memperuntukkan sebanyak RM315 juta untuk keempat-empat fasa tersebut. Beliau berkata demikian selepas menyaksikan majlis penyerahan projek skim pembekalan elektrik alternatif luar bandar Sarawak SARES Fasa 2 di Kuching antara Timbalan Menteri Desa dan Wilayah Datuk Rubiah Wang dan Ketua Pegawai Eksekutif Syarikat Sesko Berhad Lau Kim Swee. Datuk Seri Julaihi juga mendedahkan walaupun liputan elektrik di kawasan luar bandar telah mencapai 98.6%, namun kerajaan negeri masih menghadapi cabaran untuk mencapai liputan penuh. Ini kerana adanya permohonan baharu dari kampung dan kawasan perumahan baharu yang memerlukan sambungan elektrik. Bagi menangani isu ini, sistem penggiliran telah diperkenalkan bagi memastikan sambungan dibuat mengikut urutan permohonan terdahulu. Sementara itu, pada majlis sama, Datuk Seri Julaihi memberi amaran tegas kepada individu yang terlibat dalam aktiviti mencuri kabel agar menghentikan perbuatan tersebut dengan segera. Aktiviti ini bukan sahaja mengganggu pelaksanaan projek pembekalan elektrik luar bandar tetapi juga menjejaskan akses masyarakat terhadap perkhidmatan telekomunikasi seperti internet. Menurutnya, kes-kes kecurian kabel menyebabkan kelewatan dalam penyelesaian projek seperti yang berlaku di Samarahan di mana tiang lampu jalan sudah dipasang tetapi sambungan elektrik tertangguh akibat kecurian dan kerosakan kabel. Menteri Kemajuan Desa dan Wilayah Datuk Rubiah Wang turut menyuarakan kebimbangan serupa mengenai isu kecurian kabel di Samarahan. Sarawak Energy Berhad kini sedang berusaha menggantikan kabel yang dicuri dengan yang baharu dan berhasrat menyelesaikan projek tersebut menjelang akhir tahun ini. Perhimpunan Agung Parti Pesaka Bumi Putera Bersatu PBB ke-16 bakal diadakan pada hujung Januari atau awal Februari tahun depan. Justru Setiausaha Agong PBB, Datuk Seri Alexander Nantalinggi berharap semua 82 cawangan dan ranting selesai mengadakan mesyuarat agung masing-masing menjelang Disember ini. Bertimbangkan PBB tonggak kestabilan, kemajuan dan kelestarian, Pimpinan Berkenaan bakal menyaksikan pemilihan jawatankuasa bagi penggal baru. Jadi buat masa sekarang dalam pelaksanaan ataupun perjalanan adalah ranting-ranting di seluruh 82 cawangan parti sedang berjalan. Jadi
Setakat ini dalam rekod hanya sebuah cawangan sudah juga menyempurnakan mesyuarat cawangan. Beliau berkata demikian kepada pemerintah selepas mesyuarat Majlis Kerja Tertinggi MKT PBB di Kuching. Mesyuarat dipengerusikan Presiden PBB, Datuk Patigi Tan Sri Abang Johari Tun Openg yang juga Premier Sarawak. Mesyuarat kali ini turut menampilkan 10 ahli MKT yang baru dilantik, iaitu 5 daripada sayap wanita dan 5 sayap belia. Dalam perkembangan sama, Datuk Sri Alexander Lantalinggi berkata, peraturan-peraturan perubahan sayap belia 1828 PBB perlu dibentang semasa Perhimpunan Agong PBB ke-16 kelak. Ia juga perlu diluluskan Jabatan Pendaftaran Pertubuhan Malaysia ROS sebelum boleh digunapakai. Sekat ini, PBB sudah menyempurnakan semua peraturan yang diperlukan dan diserap dalam perlembagaan. Sayap belia 1828 kini di peringkat protem dan akan dilancarkan di Sibu bulan ini. Timbalan Premier Sarawak Dato' Amar Dr. Sim Kuih Hian telah merasmikan Forum Belia Warisan Budaya Asia ACHYF 2024 yang berlangsung di Museum Borneo Kuching bermula hari ini hingga 5 Oktober. Dalam ucapannya, Dato' Amar Dr. Sim Kuih Hian berkata forum ini selaras dengan Hala Tuju Sarawak yang kini memberi fokus kepada pembangunan golongan muda. Jelasnya, masa depan negara bukan hanya bergantung kepada pentadbiran kerajaan tetapi juga pada keupayaan generasi muda yang akan memimpin negara pada masa hadapan. Justru program ACHYF anjuran bersama Universiti Swinburne Sarawak dan China Foundation for Cultural Heritage Conservation membuka peluang kepada belia tempatan untuk berinteraksi dengan peserta antarabangsa, berkongsi pandangan dan pengalaman mengenai isu pemeliharaan dan pemuliharaan warisan budaya. Selain memperkukuh hubungan dua hala antara Sarawak dan China, forum ini juga menawarkan manfaat dalam menangani cabaran global semasa dan akan datang. Lebih 100 orang pelajar universiti dari 20 buah negara terlibat dalam program 5 hari tersebut. Sarawak berpotensi menjadi destinasi utama bagi pengkaji dan pembangun teknologi baru di Asia Tenggara. Timbalan Menteri Perancangan Bandar, Pentadbiran Tanah dan Alam Sekitar, Datuk Lin Talib Saleh berkata pencapaian ini dapat direalisasikan dengan pengwujudan prasarana baru tabung ekonomi gagasan anak Sarawak tegas Digital Nomad Lodge. Katanya, dengan penaik tarafan itu, Tegas Digital Village berpotensi menjadi seperti lembah silikon mini di Amerika Syarikat yang menjadi hub pengembangan teknologi. Mungkin tak sebesar Silicon Valley tetapi mempunyai prinsip ataupun unsur-unsur Silicon Valley di mana kita akan membangunkan tenaga manusia yang berlandaskan kepada teknologi. Beliau ditemui pemberita selepas majlis penyampaian hadiah Think Tinker Mini Lab di Digital Village di Kuching. Tegas Digital Village Nomad Lodge dijangka mula dibina awal tahun depan di kawasan seluas 6.07 hektar bersebelahan Tegas Digital Village sedia ada di Taman Perindustrian Samajaya Kuching. Projek tersebut dengan kos anggaran RM71 juta dijangka siap dalam tempoh 36 bulan. Baik, perkongsian itu tadi mengakhiri berita dari Sarawak. Dari Sungai ke Segara, Palestin pasti merdeka. Kembali bersama Otto untuk perkembangan berita selanjutnya. Baik, terima kasih. Nur Sila langsung dari Kuching.